Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Wazir Wazir untuk kali ini nak uh, sembang tentang shoot and burn. Eh. Apa benda uh, atau mana dari mana datang istilah shoot and burn. Eh. Pasal ada jenis hajur foto baru ni yang lahir zaman smartphone ni. Dia tanya-tanya juga kan. Uh, ada bang ada orang nak hire saya eh, tapi dia nak shoot and burn. Shoot and burn ni jenis macam mana? Eh. Okay, shoot and burn ni sebenarnya sekarang ni orang dah tak buat lah benda tu. Jarang lah shoot and burn ni sebenarnya datang daripada istilah masa peralihan daripada orang pengguna kamera film ke digital. Dan ada setengah juru foto masa tu tak tahu nak nak edit gambar lah, tak pandai kan. Bila daripada film tu guna digital kan, dia tahulah guna digital Tahu transfer ke komputer ataupun dia buat wedding, dia bagi terus kepada klien saja. Shoot and burn tu maksudnya kalau dulu tu lepas shoot, ambil gambar digital, masuk ke komputer, dia burn dalam bentuk CD ni. Ha, dulu alat untuk transfer gambar kepada CD ni dia panggil CD benda lah CD benda banyak lah ada jenama macam-macam jenama lah jenama Yamaha apa dia jenama kayak jenama Sony, Yamaha, macam-macam jenama lagi lah. Maxter ke apa benda tu. CD benda. Dan kebanyakan komputer waktu tu ada CD benda. Laptop, desktop. Sekarang ni kebanyakan laptop sekarang ni nipis kan. Tak ada CD benda lah. Kalau macam ni nak nak masuk, nak play, nak, nak main ke benda ni pun tak tahu kat mana. Sumbat lah. Desktop sekarang ni pun dah kebanyakan je dah tak ada CD benda tu. Kalau kita nak burn CD kita kena beli external drive pula benda tu. So maksudnya shoot and burn tu maksudnya lepas kita shoot kita burn gambar tu kepada CD. Ha, uh, sama ada kita edit ke tak edit gambar tu itu uh, topik lain lah So dia punya dia punya apa ni? ringkas dia macam tu. Dia punya kebaikan dia uh, mudah dan cepat lah Maksudnya lepas habis shoot kita burn kepada CD bagi klien settle. Uh, cuma problem dia waktu tu CD ni kita kena bagi secara physical kepada klien tu. Sama ada klien tu datang ke pejabat kita ataupun kita yang hantar kepada klien tu uh, by hand ataupun kita kena post benda ni. Uh, kalau hilang ke apa ke, uh, ada problem lah. Cuma sekarang ni masih lagi orang uh, juru foto menggunakan istilah uh, shoot and burn tu. Cuma dia dah tak burn dah dalam bentuk CD ni. Istilah uh, shoot and burn ni kebanyakan sekarang ni orang akan upload gambar yang dia shoot tu ke Google Drive. Uh, ke Google Drive ataupun macam-macam platform cloud cloud system lah yang dia boleh simpan dalam tu dan klien boleh download gambar tu sama ada nak print ke nak buat apa ke tu terpulang pada masing-masing lah -masing kan. macam saya beritahu tadi lah kalau shoot ember ni kita nak edit dulu ke ataupun kita nak masukkan raw file raw file ni bukanlah masuk kita shoot raw raw ni yang gambar kita tak edit lah cuma gambar yang gelap sangat yang shaking semua tu kita buang lah kan ni kita tak edit nak bagi dia kontras ke apa tu itu tu pulang kepada perjanjian kita dengan klien lah. pasal kalau dari segi bisnes, kalau gambar tu kita dah edit ke semua tu dah ada cost lain dah dan kita kena orang kata apa kita kena charge lebih lah kan contohlah kalau kita shoot and burn punya package uh, 500 untuk wedding lah satu hari lah satu hari tu bukan lah okay, 5 jam punya event tu kita charge 500 shoot and burn kalau kita bagi file yang tanpa edit tanpa edit tu maksudnya edit ni dua eh. edit satu edit gambar tu bagi dia flawless bagi dia blur cantik apa semua tak ada cacat apa semua tu kan bukan cacat lah cala bala semua tu kan dan edit yang kita buang yang mana gambar gelap ke apa ni uh, blur shaking semua gambar tu itu pun kita panggil edit jugalah ha, tapi biasanya kalau kita nak bagi klien gambar-gambar yang memang teruk tu kan terlalu gelap terlalu over ataupun bergegar gambar yang shaking kan ha, memang benda tu kita delete awal-awal lah kan. dalam kamera pun kita dah bila edit lah kan, tak payah buang master lah benda tu kan dan kalau kita nak edit gambar nak bagi kulit muka licin apa semua itu dah dah kira kos lain eh. tentang bisnes tu kena cari topik lain lah benda tu. semua basic asas dia tu macam tu lah. Shoot and burn tu dia jenis macam tu. Cuma dari segi bisnes eh. Bagi part time benda tu memang okey lah. Okey maksudnya ada orang upah kita kan untuk event lah kita shoot eh. Habis esok dapat 500 satu hari kan. 5 jam lah senang cerita kan. Satu hari tu pagi sampai malam kan. 5 jam shoot shoot. Burn ataupun masuk dalam lagu gerah dapat 500 kan. Ya, banyak lah kan. Bagi yang part timer. Tapi untuk full timer. Bagi saya lah ni untuk untuk event wedding lah senang cerita. Wedding ke birthday party. Yang mana hasil itu memang ke, kebiasaannya untuk di, di print. Bagi saya buat full package lah. Lebih bagus dan lebih menguntungkan dalam, untuk kedua-dua belah pihak. Eh. Nah, ha, pasal kadang-kadang untuk klien ni kadang-kadang dia cakap dia nak print sendiri tau. Ada setengah tu bila kita bagi file tu kadang-kadang setahun tak tak siap-siap pun album wedding tu <laughs> kan. Banyak kes jadi macam tu. Dia, dia, dah dapat dia pergi honeymoon sana sini lepas tu dia lupa nak print. Ada juga yang hilang file tu. Kan. Tanya, tanya balik dah ada pernah juga saya dah baca di di Facebook kan. Dah setahun dua lepas tu tanya balik fotografer tu, you "Bang, you ada simpan tak saya punya apa ni?" file dalam Google Drive ah. dah hilang ah. kan? Macam tu dah hilang kan. Biasanya kalau juru foto ke sesiapa saja pun dia simpan dalam Google Google Drive ni space ni dia dia dia, perlukan kena bayar atau kena bayar maksudnya kalau dia ada ramai customer kan. Satu customer 5 gb ke 2 3 gb kalau dah ramai berpuluh-puluh customer kan. Memang dia akan delete lah file tu. Biasanya 2 3 bulan macam tu Dia simpan dalam tu kan. Tak ada simpan bertahun-tahun dia fly client dalam tu kan. nak buat apa kan. Dapat payment dah settle lah kan. Tapi kalau ada setengah tu Dah lepas setahun tu klien tanya lagi ada tak file tu kan. Lep Betul ni pun kena tengok TNC ya juga ataupun perjanjian kita dengan klien tu macam mana kan. Tapi biasanya kalau setahun dua klien tanya balik ada tak gambar dalam Google Drive balik kan. Biasanya memang dah tak ada lah kan. Uh, kalau kalau ada klien apa uh, fotografer yang simpan gambar tu dalam hard drive ke apa kan. bagi saya kalau klien minta uh, memang sepatutnya kena kan cas lah. Pasal apa cas kita menyimpan gambar dia tu kan? menjaga gambar dia tu kan. Dah setahun dua tahun ada lagi kalau nak tak boleh bagi just Ambil macam tu je kan Ada kos-kos lain yang, yang kita kira kan Kadang-kadang dia macam tu lah Dia tak bagus macam sebab kita tadi tu lah Biasanya kadang kesian juga klien ni Dia ingat dia ingat dia boleh edit sendiri Ia murah kan Mungkin kalau dia ambil full package Dia kena bayar RM2,000 Ataupun RM1,500 kan Ni dia ambil shoot amber Dia bayar RM500 Oh my aku boleh Aku boleh print sendiri benda ni kan Atau boleh boleh bagi korang kan Lalas Lambat banyak kali terjadi benda-benda macam tu kan Lagi satu kalau shoot amber ni Terutamanya gambar wedding lah kan Kita tak dapat nak Kontrol hasil dia tu Contohlah Yang gambar, gambar tu kita edit Kita edit dah cantik dah Lepas tu klien pula Dapat gambar yang dah edit Dia pula jenis nak jimat Dia ambil package number tu lah jimat dah Lepas tu dia, dia pula nak jimat Dia main hantar kedai mana-mana Bukan kedai gambar yang, yang Proportional apa semua kan Dia mungkin, mungkin Dia pilih paper yang Low quality Printing pun Tak apa-apa sangat kan Jadi Bila kita habiskan masa Untuk edit gambar tu Cantik-cantik kan Kita jaga colour Jaga contrast semua kan Tapi hasilnya tengok tak memuaskan hati lah. Tak memuaskan hati klien tu lah. Dan itu akan memberi impak kepada kita juga kan. Sebenarnya kesalahan tu kepada klien. Dia yang tak kerti nak pandai pilih kedai yang mana. Paper yang dia pilih pun mungkin jenis tak bagus kan. Low contrast ke benda-benda tu kan. Tapi kesannya kepada kita. So, sebaik-baiknya so kita kena educate klien jugalah. Kenapa kita tak ambil kalau event lain okey eh. Okay, event lain macam perasmian di hotel ke majlis-majlis yang -majlis. memang gambar tu nak pakai untuk social media, untuk Facebook, Twitter, Instagram semua tu tak apa. Tapi kalau gambar tu memang hasilnya dia nak print. Memang memang hasil dia nak print, terutamanya macam wedding kan. Ataupun special event dan kikah ke, birthday party ke. Sebab sebaik-baiknya kita educate client tu biar kita yang handle benda tu. Ni bukan pasal nak untung besar ke tak at least. Kita boleh handle daripada mula kita shoot tu. Kita edit, dan kita pilih kedai gambar ataupun uh, syarikat printing yang bagus. Menghasilkan gambar yang, yang terbaik untuk klien kita tu. Jadi kita pun puas hati. Uh, customer pun puas hati kan. Mungkin dia kena bayar harga lebih lagi lah. Cuma pasal masa kita nak edit tu kan. Kita nak, lepas tu kalau kita nak hantar kepada lab ataupun kedai printing yang bagus. Memang biasanya bayaran dia pun agak tinggi. Dan juga paper yang bagus pun kena kan bayaran yang agak tinggi juga lah kan. So semua ni terpulang pada individu masing-masing lah kan. Saya kongsi pandangan saya macam tu lah. Sebaik-baiknya kalau boleh buat full package lah kan. Tapi kalau part timer biasanya dia ambil uh, sweet and ni lah senang kan. Dia hujung minggu dia free. Dia, dia ya, part timer dia ada kerja lain maksudnya kan. Hujung minggu dia free. Dia ambil job. Shoot 5 jam dapat 500. Okay lah siapa nak bagi orang kita kan. Lepas lah nak bayar barang jenapu ke apa, apa benda kan. Apapun. Kalau ada idea lain ke ada benda-benda tak puas. Tak setuju dengan saya boleh tulis di ruang komen lah. Macam biasalah kita lanjutkan perbincangan ni di ruang komen. Okey, sampai jumpa lagi.